السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله والشكر لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه رب اشرح صدري ويسر امري واحلل من لساني أفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العالم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد Yang dihormati lagi dikasihi sahabat saya Ustaz Irwan yang setia menemani kita ya eh, pada setiap Rabu dalam segmen Islam itu indah. Seterusnya kepada para pendengar yang diraikan yang didoakan. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah terus memurnikan hidayah dan taufiknya hingga kita iltizam dengan ilmu. Eh, kita dapat mendengar rancangan-rancangan uh, yang dapat menambah ilmu. Kerana salah satu manfaat ataupun peranan ataupun kegunaan ilmu adalah untuk memimpin. Tanpa ilmu, kita tidak akan dapat memimpin. Leaders are learners. Pemimpin adalah orang yang sentiasa belajar ataupun menambah ilmu. When you stop learning, you stop leading. Apabila kita berhenti memimpin, kita berhenti. Uh, apabila kita berhenti belajar kita akan berhenti memimpin mungkin ada uh, di kalangan kita yang berasa saya bukan pemimpin saya orang biasa saja, just layman biasa saja. tetapi tidak ya kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kulukum ra'in setiap kamu adalah pemimpin sekurang-kurangnya kita memimpin diri kita sendiri jadi untuk memimpin diri kita sendiri lebih-lebih lagi untuk memimpin orang lain kita perlu sentiasa menambah ilmu jadi untuk menjadi pemimpin itulah yang kita rasakan tajuk kita pada pagi ini sangat relevan dan sangat signifikan iaitu mendengar untuk memimpin. Uh, kita selalu mendengar ungkapan yang terkenal ya kita boleh uh, menyayangi tanpa memimpin tetapi kita tidak boleh memimpin tanpa menyayangi hmm. mengapa dikatakan kita tidak boleh memimpin tanpa menyayangi kerana apabila kita tidak menyayangi kita tidak akan mendengar uh, saya ingin mengingatkan apa yang kita telah tegaskan dalam segmen terdahulu ialah hmm. hanya orang yang mempunyai kasih sayang saja yang boleh mendengar hmm. uh, tetapi kalau tidak ada kasih sayang maka kita tidak boleh mendengar jadi untuk kita memimpin perlu ada kasih sayang dan kasih sayang itu diwarnakan oleh sifat mendengar kita. Orang takbur tidak boleh menjadi pemimpin ataupun kalau dia menjadi pemimpin dia tidak akan berjaya kerana orang takbur tidak akan um, boleh mendengar kerana dia tidak ada kasih sayang. Mengikut kajian Ustaz Irwan dan para pendengar yang dihormati sekalian 80% masalah dalam kepimpinan dan pengurusan di kalangan manusia disebabkan oleh faktor komunikasi 80% dan separuh daripada masalah komunikasi berlaku apabila kita tidak mendengar jadi mudah-mudahan uh, kita boleh menyayangi dan kerana menyayangi kita boleh mendengar dan dengan itu kita boleh memimpin Mari kita kongsikan beberapa fakta tentang kepimpinan yang ada kaitannya dengan mendengar ya. pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah lapangkan hmm. perbincangan kita. Eh, pertama, pengikut akan mengikut ataupun memilih pemimpin yang rela mendengar mereka daripada yang menunaikan permintaan mereka. Pelik tu ya. Jadi pengikut dia lebih nak mengikut dia lebih nak setia kepada pemimpin yang mendengar dia berbanding dengan yang menunaikan permintaan. Mungkin ini kita rasakan, eh pelik. Tetapi dikatakan the deepest need of the human heart is to right to be heard. Mm -hmm. Maksudnya uh, mendengar ni adalah satu ke, uh, satu keperluan pada jiwa yang sangat tinggi. Mm -hmm. Sebab itu kalau kita lihat, uh, kalau kita dah ada semua kita dah bagi makan kita bagi pakai kita bagi semualah keperluan fizikal dan material kita dah bagi. Mm -hmm. Tetapi kita tak bagi uh, hak untuk didengar. Yeah. Maka kita tidak akan diterima sebagai pemimpin. Justru dalam perjalanan saya tadi, uh, sedang uh, memandu ke sini, dengan khutbah wida Rasulullah yang terakhir. Eh. Rasulullah mengingatkan para pemimpin iaitu para suami, ya, pemimpin dalam rumah tangga, Rasulullah kata wajib bagi suami itu uh, memberi makan dan pakaian kepada isterinya dengan apa? Dengan suasana kasih sayang uh -huh. uh, tak cukup hanya memberi makan dan pakai saja Rasulullah uh -huh. tidak berhenti di situ tetapi dalam suasana berkasih uh -huh. sayang dan tentulah dalam kasih sayang tu ada sifat mendengar. Uh -huh. nah, ini penting. Sebab tu bukan semua permintaan dapat ditunaikan oleh pemimpin. Pemimpin uh -huh. bukan Tuhan. Ya kita kata kita nak kata kita nak apa ni kita nak menunaikan semua permintaan pengikut kita tiar, Ya. Tetapi uh, oleh kerana itu pemimpin perlu menjadi pendengar yang baik kepada pengikutnya uh, kerana apabila pem, uh, pemimpin mendengar dengan jujur dan dari hati walaupun kadang-kadang keperluan material pengikut itu tidak dapat dipenuhi tetapi keperluan hati mereka sudah dipenuhi jadi dah kecil lah uh, sebab itu kalau kita lihat burung di dalam sangka eh. kita dah bagi semua makan minum dia, tapi apa sebenarnya yang dikendaki oleh burung itu? Ialah kebebasan hmm. ya, yeah? Bukan uh, makan dan minum saja yeah? Dia rela untuk mencari makan dan minumnya sendiri Kalau diberi pilihan hmm. di, Ditukar dengan kebebasannya hmm. Jadi antara manusia ni Faktor dia bebas ialah apabila Dia boleh bersuara, boleh didengar dan sebagainya Sebab itu ketika Rasulullah SAW berdepan hmm. dengan Penekanan, tindasan ataupun persiksaan yang dihadapi oleh keluarga, keluarga Yasir yaitu Ammar bin Yasir, Sumayyah dan keluarganya. Ya, yeah, kita tengok uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat buat apa-apa. Waktu itu di peringkat makiah tak boleh buat apa-apa. Hanya Rasulullah mendengar uh, kesaksian mereka. Rasulullah mendengar dengan bukan saja simpati tapi dengan empati dan tas Rasulullah uh, uh, peni meluahkan kata sabar bagimu keluarga Yasir, bagimu syurga. Itu saja. Tak dapat buat apa-apa tetapi Rasulullah menjadi pendengar yang baik. Sebab itu juga kita lihat di peperangan Khandaq ketika uh, musuh mengepung uh, kota Madinah dan juga bekalan makanan dan minuman telah disekat dan keadaan itu begitu kritikal uh, kepada para sahabat ya uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar semua apa yang mereka uh, lalui hingga Rasulullah mengeluarkan uh, syair ataupun kata-kata uh, yang sangat apa yang dijadikan ini hadis mm -hmm. uh, ya tetapi telah dilagukan ya iaitu Allahumma laa -hmm. isya illal akhirah faghfir lil ansari wal muha muhajirah waktu itu Rasulullah kata tidak ada kehidupan melainkan kehidupan akhirat itu saja. Eh. Di dunia Rasulullah tak janjikan apa-apa. Kita akan menang, kita akan dapat harta rampasan tidak, tidak ada uh, ni kehidupan, melainkan yang sebenarnya kehidupan dan akhirat. Dan ampunilah dosa-dosa orang uh, muhajirin dan orang ansar. Kemudian dijawab oleh orang ansar, nahnulah uh, yang kami nahnulazinab ya Muhammad dan kami sentiasa berbaikah kepada uh, Nabi Rasulullah SAW. Mereka menjawabnya semula. Uh, jadi syair ini sangat panjang. Ini menunjukkan bahawa tidak semua keperluan fizikal dan material dapat dipenuhi, tetapi bagilah ataupun berilah the deepest need of human heart, iaitu mendengar. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, pemimpin yang baik ingin mendengar apa yang perlu diketahuinya, bukan apa yang mahu diketahuinya. Uh, yeah. Sekali lagi saya ulang, oleh kerana perkara ini sangat penting. Saya katakan... Uh, Tujuan kita bukan uh, merujuk kepada mana-mana pemimpin, tetapi semua manusia adalah pemimpin. Saya katakan dari awal, jadi ing saya ingin mengatakan diri saya dan juga semua ya, pemimpin yang baik ingin mendengar apa yang perlu diketahuinya, bukan apa yang mahu diketahuinya. Jadi, walaupun kadang-kadang apa yang nak dengar itu pahit, ya, walaupun kadang-kadang uh, perkara-perkara yang nak dengar itu tidak disukainya, maka dia perlu mendengar uh, walaupun perkara itu pahit. Jadi sekiranya kita uh, seorang pemimpin hanya ingin mendengar apa yang ingin ataupun yang mahu didengarnya dia akan melahirkan dua golongan hmm. eh, dua golongan. Pertama golongan pembodek dan pengampu. Dia eh, hmm. akan bagi cerita-cerita yang seronok-seronok, yang indah-indah tetapi berbeza daripada realiti keadaan. Ha, itu satu. Yang kedua bila dia hanya mendengar mahu mendengar apa yang dia ingin dengar bukan yang dia perlu dengar dia akan melahirkan golongan pemberontak ya yeah, dua ya yeah. sama ada uh, pemimpin yang mahu mendengar apa yang dia hendak dengar saja dia melahirkan dua golongan iaitu peman, uh, pengampu ataupun pemberontak jadi di sinilah kita teringat uh, bagaimana Sayyidina Umar ya yeah, seorang yang hebat seorang yang kepimpinannya sangat tinggi hingga dikatakan kalau ada Nabi selepas aku kata Rasulullah Umar akan jadi Nabi tetapi ketika Sayyidina Umar kata dalam khutbahnya kalau aku melakukan kesalahan atau kecuaian tergurku ya, jadi seorang lelaki bangun kami akan betulkan kecuaianmu kelai dengan pedang lalu ya. setelah apa jawab Sayyidina Umar Alhamdulillah Allah uh, telah mengkurniakan aku umat yang boleh membetulkan kesalahanku artinya lihat ya bagaimana Saidina Umar begitu mendengar walaupun uh, kalau kita dengar hari eh, ni pahitlah ya eh, oh, eh, eh. kalau kita kata mak, mestilah tegur secara beradab oh. mestilah tegur dengan penuh kasih sayang hmm. tetapi orang Arab tu dia mengatakan bahawa kami akan betulkan tetapi dengan mata pedang tetapi Saidina Umar masih lagi menjadi pendengar yang yang baik hmm. sebab itu kalau kita lihat uh, dalam al-Quran kita lihat orang yang mukmin ni dia sami'na wa ta'na dia punya sifat ialah mendengar dan taat dan wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadat hum imanan. Selalunya kalau dibacakan ayat-ayat Quran kepada mereka, mereka mendengar dan akhirnya mereka bergetar hati mereka. Uh, berbeza dengan orang, orang kafir kalau kita lihat di dalam surah Al-Baqarah kita lihat mereka tak sudi nak mendengar iaitu yang dikatakan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah Walahum azabun alzim. Eh, di situ Allah tegaskan eh, dengan sebab keingkaran mereka orang-orang kafir ini Allah mematrai atas hati mereka, ditutup hati mereka dan serta pendengaran mereka. Jadi kalau kita lihat orang mukmin dia sentiasa mendengar apa yang datang daripada Allah, manakala orang kafir dan orang munafik mereka menutup hati mereka dan menutup pendengaran mereka. Baik yang ketiga. Uh, dalam kepimpinan ya pengikut lebih suka pemimpin yang prihatin yang mahu mendengar berbanding pemimpin yang bijak ya yeah, kita tengok kita nak memimpin orang ni ada dua ya mm -hmm. pertama kita ada sifat prihatin yang kedua iaitu ingin mendengar yang kedua kita bijak mm -hmm. kita bijak ada kepandaian ada kepakaran dan sebagainya tetapi dibandingkan dua-dua sifat ni pada seorang pemimpin pengikut lebih memilih mm -hmm. pemimpin yang prihatin yeah, berbanding pemimpin yang bijak sebab itu selalu dikatakan people don't care how much you know until they know how, how much you care. Hmm. Ya, yeah? orang tak peduli apakah kamu hebat, banyak mana yang kamu tahu, ada ilmu dan sebagainya tetapi mereka nak tahu mereka akan ambil kisah kalau kita mengambil peduli ataupun ambil endah kepada nasib mereka. Sebab itu kalau kita lihat uh, dalam rumah tangga uh, Ustaz Irwan ya yeah? uh, Suami menjadi pemimpin kepada isteri. Mm -hmm. Isteri ataupun ibu menjadi pemimpin kepada anak. Kadang-kadang ya. kita berdepan dengan ibu yang bijak. Ibu yang bijak kalau anak ada masalah. Ataupun tertekan dengan kesedihan. Ya, ibu yang bijak kadang-kadang dia, dia bagi motivasi. Mm -hmm. Dia bagi ayat Quran. Dia bagi al hadis. Uh, Kisah-kisah uh, untuk memotivasikan. Ataupun untuk meredakan kesedihan anak. Tahu. Tetapi... Bayangkan seorang ibu yang tak tahu ilmu motivasi hmm. tak ada ilmu, tetapi apabila dia melihat anaknya kesedihan, lantas dia datang, kemudian dia peluk anaknya, kemudian dia cium anaknya, dia kata, ibu bersama kamu dalam setiap kesedihan. Jadi saya kira kalau dua ibu ini disuruh pilih kita sebagai anak tentu kita akan memilih ibu yang walaupun tak pandai mm -hmm. eh, memberi motivasi kata-kata yang memberansangkan tetapi kalau dia menunjukkan keprihatinan belayan dan sanggup mendengar saya kira ibu ini akan lebih dikasi. Jadi saya ingin ulang saya uh, pengikut lebih suka kepada pemimpin yang prihatin mm -hmm. yang mahu mendengar berbanding pemimpin yang bijak. Kadang-kadang masalah pemimpin yang bijak ni bila dia dah bijak sangat dia rasa serba tahu. Ha. Jadi bila dia jadi serba tahu dia tak boleh mendengar lagi. Jadi ini uh, penyakit kepada pemimpin kalau dia bijak tetapi dia tidak ada sifat prihatin hmm. untuk mendengar. Jadi saya tambah satu lagi poin sebelum kita berbincang ya eh, Ustaz oh. Imran ya. Eh. Pemimpin yang baik menyebabkan sekali lagi saya ulang ya eh. pemimpin yang baik menyebabkan pengikutnya sedar betapa penting dirinya iaitu diri pemimpin tetapi pemimpin yang lebih baik dapat memberi kesedaran kepada pengikut betapa pentingnya diri pengikut itu sendiri eh jadi kalau pemimpin tu dia baik sekadar baik eh bila dia bersama dengan uh, pengikutnya sama dengan anak buahnya anak buahnya merasakan diri dia penting diri pengikut yang penting sebab so, dia ada uh, keterampilan dalam kepimpinan bakat dan sebagainya orang rasa dia penting tetapi sebaliknya pemimpin yang lebih baik dia bila bersama dengan pengikutnya pengikutnya akan rasa diri dia dihargai. Ah ini penting. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa uh, mendengar dan memberi penghargaan kepada pengikutnya. Sebab tu Rasulullah tidak namakan pengikutnya sebagai pengikut tetapi dinamakan sahabat. Hmm. Cuba lihat ya? dia tak namakan itu rakyat aku. Uh, tetapi itu adalah sahabatku kata Rasulullah. Dan Rasulullah sentiasa memberi gelar-gelar yang bermacam-macam. Uh, Khalid Al-Walid digelarkan Syaifullah, uh, Sa'ad Abu Bakar Asadullah kalau kita lihat uh, apa ni Abu Ubaidah Aminul Ummah dan sebagainya itu menunjukkan Rasulullah pujian-pujian uh, uh, yang diberikan oleh Rasulullah menyebabkan pengikut tu rasa pen diri dia penting hmm. uh, memang mereka tahu Rasulullah sangat penting tetapi hmm. di samping itu mereka rasa diri mereka juga di dipentingkan sebab itu Rasulullah juga menceritakan tentang Bilal kalau kita lihat Bilal seorang hamba abdi eh, asalnya dimuliakan dengan iman dan Islam tetapi bagaimana Rasulullah menghargainya Pernah satu ketika Rasulullah kata, terompah ataupun kasut Bilal letakkannya sudah terdengar di syurga. Hmm. Cuba bayangkan ya, eh, uh, bagaimana penghargaan Rasulullah kepada pengikut-pengikut dan penghargaan ini datang daripada sifat mengar Rasulullah yang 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 yang, yang tinggi. Hmm. Saya rasa itu cukup uh, sebelum kita lanjutkan perbincangan kita lagi tentang bagaimana untuk kita memimpin kita perlu menjadi pendengar yang baik. Sebenarnya selalu jadi pemimpin orang kata dia seorang orator ataupun seorang uh, yang pandai berceramah hmm. ya uh, berkarisma dalam memberi syarahan tetapi silam. sebenarnya pemimpin yang baik ialah pemimpin yang lebih banyak mendengar yang keempat, Ustaz Irwan ya. Eh? Hmm. Uh, pemimpin yang baik dia mampu mendengar sesuatu yang tidak diperdengarkan oleh pengikutnya. Hmm. Uh, pemimpin yang baik dia boleh mendengar sesuatu yang tidak diperdengarkan oleh pengikutnya. Kita dah tahu uh, pada minggu yang lepas dalam uh, bahasa ni ada yang kata verbal dan ada yang non verbal. Hmm. Non verbal ni tidak uh, terdengar tetapi dapat dilihat dan dapat dirasai. Yeah. Sebab itu selalu saya katakan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan saja mendengar kata-kata orang yang sedang menjadi uh, subjek perbualannya ataupun Rasulullah berdepan dengan orang itu tetapi yang lebih penting Rasulullah melihat penuturnya. Uh, kalau soalan Rasulullah tidak melihat soalan tetapi Rasulullah lihat juga penyoalnya. Uh, jadi Rasulullah fokus kepada yang menuturkan bukan tuturannya bukan apa yang dikatakan hmm. selalu dikatakan meanings not in words but in people sebab tu kalau kita nak faham makna yang sebenarnya kita kena fokus kepada manusia bukan hanya kata-katanya. Uh -huh. Sebab di sana ada intu, uh, yang dikatakan body language ataupun bahasa tubuh yang lebih genuine, yang lebih hakiki, uh -huh. yang lebih benar daripada bahasa yang dituturkannya. Jadi kalau kita hanya mendengar kata-kata saja kita tidak akan dapat mencari makna. Sebab itu kalau kita lihat dalam bahasa badan ini gerakan tubuh, ya, bukaan pupil mata kita, kemudian gerakan tangan kita, kening kita, bahu kita dan sebagainya itu perlu dilihat kepada penuturnya. Jadi cuba kita lihat dalam uh, dua uh, dua keadaan yang berbeza ya Rasulullah. Rasulullah uh, pernah ditanya oleh seorang Arab Badwi uh, bila berlaku kiamat. Rasulullah menjawab semula uh, apa yang telah engkau... Siapkan untuk menghadapinya. Lantas orang Arab Badui ini uh, memberi jawapan, aku tidak uh, menyediakan dengan banyak solat dan banyak berpuasa, tetapi aku menyediakan kata Arab Badui ini dengan hati yang sangat mencintai engkau. Lantas Rasulullah menjawab semula seorang, seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintainya di hari akhirat nanti. Hmm. Jadi itu jawapan kepada orang Badui yang datang dari jauh dan terus bertanya spontan kepada Rasulullah. Jadi itu, tetapi Uh, dengan seorang pembantu Rasulullah yang paling rapat ya yeah. uh, Rasulullah ni ramai pembantu mm -hmm. seorang pembantunya bernama Rabiah binti Ka'ab al-Aslami ya yeah. jadi satu malam yang dingin Rasulullah bangun dan bila Rasulullah bangun rupanya pembantu ni dah ada standby subhanallah hebatnya ya yeah. dia datang dengan air dengan alat-alat bersuci untuk kegunaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan Rasulullah nak bangun malam jadi waktu itu Ka'ab bersama-sama apa ni uh, Rabiah bersama dengan uh, dengan Rasulullah dua-dua saja. Uh -huh. Jadi bila Rasulullah sangat sayang kepada kepada uh, pada Rabiah, santas Rasulullah tanya apa yang kamu hendakki? Minta. Ya. Yeah. Ya, yeah. subhanallah kalau kita lah ya eh, <laughs> minta ya eh, apa saja pemimpin nombor satu ni ya yeah. minta apa saja guys tapi rabiah sebaliknya berkata aku minta aku bersama mu di syurga hmm. rasulullah rasulullah ulang lagi sekali tengok Rasulullah dengar betul itu saja hmm. ya yeah. itu saja nak bersama rasulullah di syurga rantas rasulullah kata bantulah aku bantulah dirimu dengan banyak sujud hmm. banyak sujud jadi Artinya Bantu dirinya Untuk uh, diperkenankan itu Dengan banyak sujud Banyak solat Banyak berdoa Dalam sujud kan Hampir seorang hamba dengan Allah tu Paling hampir Ialah waktu Sujud dan banyakkan doa Ya yeah. Jadi cuba lihat ya yeah. Dengan orang Arab Badwi tadi Rasulullah kata Dia kata dia tak banyak uh, Solat Dia tak banyak puasa Tapi uh, Rasulullah kata uh, Cukup dengan mencintai Tetapi dengan Rabiah Berbeza pula Jawapan Rasulullah Bukan berbeza ni pertentangan Tetapi Rasulullah melihat Watak Rabiah yang akrab dengannya dengan watak Arab yang tiba-tiba menejas dengan satu soalan tu sering berbeza. Di sana Rasulullah menunjukkan bahawa Rasulullah sebagai pemimpin, dia melihat bukan kepada tuturan ataupun pada bahasa tetapi kepada manusia. Meaning? is not in word tapi in people itu maksud saya. Insya Jadi insyaallah itulah yang ya. saya boleh kongsikan insyaallah. Alhamdulillah sebagai pelengkap untuk kita bawakan topik kita Mendingan untuk memimpin dan pastinya kita kembali dengan pemanggil kita silakan untuk bersama-sama kami 03 6205 1500 sekali lagi 03 6205 1500 kita nak mulakan sas dengan pemanggil pertama kita waktu ini bersama dengan Cikgu Fazlan dari Alustar silakan Cikgu. Eh, saya Cikgu Fazlan dari Alustar. <coughs> Uh, soalan yang yang pertama, uh, dulu saya pernah mendengar guru-guru saya berkata apabila kita berkata, berada di hadapan audiens, kita hendak memulakan perbincangan ataupun perbualan kita, kita kena menganggap bahawa audiens kita itu seolah mereka tidak tahu apa-apa. Uh, jadi mohon pandangan uh, Ustaz Fahrul. Yang kedua, sebagai seorang guru, seorang bapa yang memimpin anak-anaknya Kadangkala anak-anak ini ingin bercakap, ingin meluahkan perkataan mereka tetapi oleh kerana status uh, guru atau seorang ayah itu menjadi halangan kepada si ayah dan si guru untuk mendengar kata-kata anak-anak Jadi mohon pandangan dan perjalanan Ustaz. Terima kasih, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih, uh, Cikgu Fadlan ya eh, uh -huh. daripada Alusta. Uh, saya ingin berkongsi lah ya. Eh. Uh, saya rasa Cikgu dah ada pengalaman. Mari kita kongsikan pengalaman kita supaya kita dapat sesuatu yang lebih baik. Eh. Jadi kita lihat apabila kita berdepan dengan audien. ni dalam public speaking lah, perucapan uh -huh. umum ya. Eh. Uh, ada tips yang mengatakan bahawa kita tidak menganggap orang yang di depan ni semua tak tahu. Uh -huh. eh. uh, saya kira mungkin saya tidak menyalahkan uh, mungkin tipsi itu tetapi saya akan bagi insyaAllah berkongsi satu yang lebih penting daripada itu hmm. ya. Uh, uh, saya pernah juga uh, hadir dalam satu kursus uh, pengucapan umum ya. Jadi uh, orang yang melatih ni dia kata dia tanya dulu hmm. pada semua kita ya yang sedang dilatih ni ya, hmm. dia kata how to make people like you dia kata macam mana kita nak buat supaya uh, orang suka pada kita apabila kita berada di hadapan hmm. bila sebab orang bila suka orang akan menjadi mendengar hmm. kan Uh, bahkan bagi jawapan kita terima kan tetapi akhirnya uh, jurulatih ini memberi jawapan pada jawapan uh, pada soalan how to make people uh, like you dia kata you must like them first itu saja kita mesti menyukai mereka terlebih dahulu mm -hmm. jadi artinya uh, kita bila kita berhadapan dengan uh, orang yang ramai kita mesti menyayangi mereka jadi sebab kita nak pinjam daripada mereka. Ha, sebab itu dalam bahasa Inggeris uh, in the polite way ataupun dalam uh, dalam uh, yang beradab dia kata uh, ladies and gentlemen uh, please lend me your ears. Kalau kita nak bercakap, lah tuan-tuan uh, dan puan-puan sila pinjamkan telinga awak. Jadi kita nak menyayangi sebab bila kita uh, sedang bercakap Sebenarnya yang lebih apa ni kasih sayang ialah orang yang mendengar bukan kita yang menyampaikan. Uh, ya sebab mereka telah memberi telinga mereka kepada kita. Jadi menyayangi sebab sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berjaya. Ketika Rasulullah berdepan dengan 10 orang, ketika Rasulullah berdepan dengan 20 orang, 30 orang, bahkan 500 orang pun uh, usai saja majlis bersama dengan Rasulullah, mereka merasakan setiap mereka merasakan diri dialah yang lebih diutamakan ataupun diistimewakan oleh Rasulullah berbanding yang lain. Kerana apa? Rasulullah memandang dengan kasih sayang. Ah hmm. uh, bila Rasulullah ada kasih sayang. Uh, Rasulullah bercakap tu dengan kasih sayang. Dia bila bercakap dengan kasih sayang. Mesti ada eye contact. Mesti Rasulullah saw memahami bahasa tubuh orang yang sedang di, dihadapinya. Uh -huh. Jadi ini indahnya, ya. Jadi saya kira tips tadi kita tak nafikan. Yeah. Anggap orang tak tahu. Tetapi uh -huh. jangan anggap orang bodoh, ya. Anggap orang tak tahu subjek yang kita nak bincang tu. Saya tak nafikan. Tetapi yang lebih utama kita mesti lebih dahulu menyayangi audience kita yeah. Ataupun orang yang sedang kita hadapi. Dan apabila kita menyayangi, barulah bahasa kita bahasa yang penuh dengan kasih sayang. Dan inilah yang dikatakan bila kita positif kita akan menarik ha? orang kata positif kepada kita. Insyaallah itu satu ya. Yang kedua tentang anak-anak uh, ataupun pelajar-pelajar bila dia bercakap. Uh -huh. Status ibu bapa atau status guru itu menghalang untuk yeah. kita mendengar. Saya rasa ini satu yang perlu diperbetulkan. Ini satu kesilapan yang paling besar dalam kita mendidik. Uh, dalam uh, kita mendidik, kita sepatutnya uh, lebih banyak uh, mendengar, memahami dulu, baru kita di, di, difahami. Uh, ini satu hukum sunatullah first seek to understand then to be understood ini hukum sunnatullah dalam uh, berkomunikasi maksudnya kita mesti bertindak untuk memahami dulu baru difahami dan mm -hmm. untuk memahami kita kena menjadi pendengar jadi empat teras dalam komunikasi uh, Ustaz Irwan ya mm -hmm. dalam komunikasi kita dalam empat teras dalam komunikasi membaca uh, menulis bercakap dan mendengar mm -hmm. baik kalau kita tengok kita terlepas pandang tentang mendengar kita belajar tentang bercakap. Kita belajar tentang menulis. Kita belajar membaca. Tapi kita kadang-kadang tidak belajar untuk mendengar. Uh, jadi seorang guru harus meleburkan dan melunturkan status dia guru ataupun ibu bapa untuk menjadi pendengar yang yang baik. Hanya apabila dia menjadi pendengar yang baik, dia telah memberi kasih sayang dan hanya apabila dia ada kasih sayang, baru dah dia boleh mendidik dan memimpin. Sekiranya dia tidak merihak untuk mendengar, artinya dia tidak ada kasih sayang dan kalau tidak ada kasih sayang, kembali kepada ungkapan yang pertama kita katakan, kita boleh menyayangi tanpa memimpin, tapi kita tidak boleh memimpin tanpa menyayangi dan untuk menyayangi, kita mesti jadi pendengar. Insya-Allah. Alhamdulillah kita masih lagi terus bersama untuk waktu ini dan kita bawakan nah, topik kita Mendengar untuk memimpin bersama Ustaz Fahrul. Joy kita kembali juga dengan pemanggil kita berikutnya seterusnya bersama dengan puan Alia dari Pontian. Silakan puan. Saya Puan Alia dari Pontian ingin mengajukan soal pada Ustaz Fahrul. Uh, ingin mengajukan soal kepada Ustaz Fahrul ya, saya sila, ada 6 orang anak kandung dan 3 orang anak angkat yang tak setara Ketiga-tiga anak angkat saya saya ini saya susukan. Tetapi Ustaz, apabila anak angkat saya ini dah pandai baca dan tulis, salah seorang dari anak angkat saya menangis karena namanya dibinkan Abdullah. Dan dia minta dibinkan ayahnya. Saya mohon Ustaz boleh bantu saya bagaimana caranya untuk menjelaskan supaya dia faham dan tidak menyakiti hatinya. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Pertama saya ingin mengucapkan tahniahlah kepada puan Alia ya. Bukan mudah untuk menjadi seorang ibu, uh, anak sendiri pun ada, kemudian tiga orang anak yang tak satara, bela, diberi kasih sayang. Ini satu yang uh, sangat terpuji. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan urusan hidup puan Alia dengan iman dan takwa bagi memimpin uh, tiga orang ataupun enam orang anak. Ini sembilan orang anak. semua monyet eh mm -hmm. baik. Uh, kepada anak yang uh, tadi yang dibinkan Abdullah okay. ataupun uh, jadi saya tak dapat sikit gambaran berapa usia dah mm -hmm. uh, anak ini mm -hmm. ya. Yeah? Berapa usia anak ini? Kalau kalau betul ada ayahnya uh, yang sendiri tapi kalau dia tidak sah taraf Memang tidak dibinkan mm -hmm. aa, kepada ayahnya. Itu hukum. Mm -hmm. yeah. mm -hmm. Jadi walaupun saya cakap ini hukum. Tapi ini bukan bidang saya. Mm -hmm. ini. Elok dirujuk kepada ustaz-ustaz yang lebih ot ada otoriti dalam bab ini. Mm -hmm. Tetapi apa fahaman saya bahawa anak yang tidak sah taraf tidak boleh dibinkan kepada ayahnya. Mm -hmm. aa, anak luar nikah lah mm -hmm. kalau kita sebutkan. Tidak mm -hmm. boleh. Aa, kecuali anak angkat dia memang ada ayah sejati Itu mesti dinama dibinkan kepada ayahnya tak boleh dibinkan Abdullah mm -mm. ha, itu ya tetapi kalau dia tidak sah taraf dan dia terbukti memang anak luar nikah tidak boleh dibinkan kepada ayah itu hukum mm -hmm. ya tetapi kadang-kadang uh, bagaimana caranya untuk menegakkan hukum mm -hmm. ini cabaran kita dalam kehidupan kadang-kadang kita hanya melihat Islam ni di sudut black and white saja mm -hmm. ini halal ini haram ini halal ini haram saja kan tetapi kita perlu satu kebijaksanaan bagaimana nak membawa Uh, manusia supaya dia menerima yang halal itu ataupun yang wajib itu dah datang daripada hati dia. Yeah? Dia, dia bukan saja memahami, dia menghayati. Yeah? Sebab masalah manusia kadang-kadang kenapa tak solat? Bukan dia tak tahu solat itu wajib. Tetapi dia belum mahu solat eh? uh -huh. jadi ini yang itu yang solat yang perkara asas apatah uh -huh. lagi soal-soal hukum yang begini uh -huh. eh? jadi saya rasa kena perlu mengambil masa uh -huh. yeah? jadi tunggu anak itu hingga dia didapat uh, kita bagi ilmu-ilmu yang lain dulu uh -huh. ilmu Islamnya yang lain dan sebagainya kita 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 just alihkan saja kalau dia pertanyaan-pertanyaan tu kita alih-alih-alih jadi kita fahamkan ilmu-ilmu yang lain semua Insya Allah pada satu ketika yang sudah dia akil balik hmm. ataupun dia dah boleh berfikir barulah kita menerangkan kedudukan hukum itu hmm. uh, sebab bukan senang kadang-kadang kita menerangkan sesuatu belum lagi masa dia untuk menerima hmm. nanti dia patah ya yeah, dia terasa kenapa begini oh nanti dia tahu dia begini-begini dia begini, jadi jadi inferiority complex mm -hmm. jadi pelan-pelan pelanlah kita katakan uh, kalau boleh uh, kalau kita tidak memberitahukan yang sebenar pun tidak mengapa uh, jadi kita ambil masa mm -hmm. untuk berkata ni apabila waktunya sudah tiba dan apabila anak ini dapat ilmu-ilmu Islam yang lain yang dia dah faham insya-Allah yang ini mudah untuk kita berikan itu sajalah yang boleh saya uh, berikan sebagai perkongsian yeah. ya sebab kita tak tahu usia anak ni berapa tahun mm -hmm. kita tak tahu. Alhamdulillah. Baik kita nak teruskan lagi bersama dengan Encik Ishak dari berpahang Silakan Encik Ishak. Saya nama Ishak, Ishak daripada Bera Pahang. Assalamualaikum ha, Ustaz. Waalaikumsalam Encik Ishak. Kita ni sebagai pemimpin. Kalau kita sebagai pemimpin, kalau perempuan kita tak pakai tudung, ada apa dosa tu kita kena ke ataupun perempuan tak kena? Saya dengar pemimpin sekarang ni banyak perempuan yang tak pakai tudung. Yeah. Adakah siapa yang menanggung tu? Ya, ya. Ah, itu saja. Assalamualaikum, ya. Tad. Ya, Assalamualaikum. Uh, terima kasih Cik Isyad uh, dari Bre ya, atas hmm. keprihatinannya kepimpinan ini ya. Uh, baik, uh, dia ada dua di situ ya uh, yang saya nak uh, cuba Kongsi dan untuk menjelaskan. dia ada beza antara bertudung dengan menutup aurat. Yang wajib ialah menutup aurat. Sebab ada yang bertudung tetapi belum lagi menutup aurat. Ha, jadi uh, menutup aurat tu dah lengkap dah, ya dengan syarat-syaratnya dan sebagainya. Insyaallah. Kemudian sebagai pemimpin kita ada orang bawahan kita, ya. Sama ada uh, yang paling utama sekali kita tengok anak-anak wanita kita lah, anak-anak perempuan kita, hmm. ataupun isteri kita, ataupun kalau kita jadi ketua pejabat di dalam pejabat kita tu semua tu hmm. ikut kita juga, uh, termasuk yang perempuan. Mm -hmm. Jadi begini ya, kesalahan pemimpin terbeban di atas bahunya kalau orang tidak menutup aurat, pengikutnya tidak menutup. kalau dia sudah eh uh, kalau sudah dia mendidik. Mm -hmm. Kalau tidak memberi faham, memberi ilmu, kemudian dididik ya. Uh, dan untuk memberi kesedaran untuk memberi kefahaman dan untuk memberi penghayatan ini mengambil masa Ustaz usairwan bukan uh, seminggu ni hari ni minggu ni Senin kita bagi je ilmu minggu depan dia dah tutur kan dia perlu mendidik ni mengambil masa orang kata membina mengambil masa meruntuh sekelip mata jadi untuk membina mendidik ni ambil masa ya yeah? jadi ambil masa ambil masa sekiranya sekiranya ya yeah, setelah dididik setelah dibagi kefahaman setelah didoakan pun masih pengikut kita yang di kalangan wanita anak-anak perempuan kita isteri kita masih lagi tidak menutup aurat maka waktu itu dosa tidak terbeban kepada pemimpin tetapi dosa itu terbeban kepada orang yang melanggar perintah Allah lah sebab tu dalam al-Quran uh, menegaskan bahawa seorang itu tidak akan menanggung dosa yang lain dosa orang lain. Dia menanggung dosa diri dia. Orang lain tak boleh tanggung dosa dia. Tetapi seorang pemimpin akan ditanya tentang kepimpinannya. Ditanya itu maksudnya sejauh mana dia telah mendidik, sejauh mana dia telah memberi ilmu dan sebagainya. Tetapi sekiranya kalau dia dah melaksanakan tugas dia tadi dengan baik, dengan baik, tetapi masih lagi sebab hidayah dan taufik itu milik Allah. <tuh -tuh. Uh, jadi Rasulullah tak, per, tak akan ditanya tentang Abu Talib Ya eh, Rasulullah eh, Sebab Rasulullah dah, ber, dah usahakan sebagainya ha, Begitulah kita harap eh. Jadi, tidak kita terbeban Pemimpin tidak terbeban Sekiranya dia telah melaksanakan tanggungjawab Jadi, jalan keluar kita ialah teruslah mendidik hmm. uh, Setahun, dua tahun, tiga tahun, lima, enam tahun Terus mendidik hmm. eh. uh, Jadi, ini ini penting yeah. hmm. InsyaAllah Baik, kita uh, cuba ambil satu lagi pemanggil waktu ini Bersama-sama kita di talian uh, Nurul dari Kuala Lumpur Silakan Nurul Nama saya Nurul daripada Kuala Lumpur uh, Saya ingin tanya apa, uh, Bagaimana tips ataupun Kaedah-kaedah terbaik uh, Untuk kita menjadi seorang pemimpin Yang mampu menjadi, menjadi juga Pendengar yang baik sebab Kadang-kadang bila kita jadi pemimpin uh, Kita mungkin ada perasaan Kurang sabar dan juga kita rasa nak cepat Jadi mm -hmm. apakah tips dan juga Langkah-langkah yang perlu kita ambil untuk kita Menjadi seorang pemimpin yang boleh mendengar Mengikut dengan baik okay, Terima kasih Terima kasih, uh, Cik Nurulah, ya, yang telah mengaitkan um, uh, mendengar dengan sabar, mm -hmm. ya, yeah, kan? Dan sabar itu kaitannya iman, mm -hmm. dan iman itu ada. Kaitan dengan kasih sayang Jadi sebab tu orang kata Nak mendengar ni perlu sabar <gul> <laughs> Sebab dah, orang sabar Orang ada iman Dan orang ada iman Baru ada kasih Kasih sayang si. Baik uh, Ada lima kegagalan Pemimpin dalam mendengar ya. Jadi saya harap uh, Dengan satu dua tiga Kalau kita tak sempat <gul> <coughs> Mungkin kita boleh sambung InsyaAllah. ya. Pertama ya uh, Ini sebagai panduan Kepada para pemimpin Untuk menjadi pendengar yang baik ya. Kesalahan Kegagalan dalam pimpin Yang pertama Tidak ada dalam perbualan Tidak Absent minded orang kata. dia bercakap dia tu dia, dia ber, uh, berjumpa tapi tak bertemu. Maksudnya dia berjumpa tapi tak bertemu sebab sewaktu pengikut ataupun anak buah menceritakan uh, uh, ataupun meluahkan dia tidak berada di situ dia berada di tempat lain. Ya, yeah. sebab itu ini orang kata dekat di telinga tapi jauh di hati. Dekat di telinga tapi jauh di di hati. Jadi jangan absent minded. Ha, itu satu ya. Yeah. Jadi sebab itu kita kena hadir di, di ketika itu. Ha, di ketika itu. Jadi itu yang penting ya. Yeah. Jadi kita perlu uh, merungkaikan, uh, membuang semua apa yang dalam fikiran kita waktu itu. Semua kita tumpukan fokus kepada orang yang di hadapan kita. Itu penting. Jadi pemimpin walau sesibuk mana tinggalkan dulu. Ha, kita jadi benar. Itu satu. Ya, masalah dalam kegagalan pendengar yang kedua ialah berpura-pura mendengar. Oh, berpura-pura pretend. Ah, uh, pretend. Jadi, selalunya orang pretend ni dia nak cover, dia nak cover dia kata, "Oh, oh, ya, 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 ya." ini paling kerap kalau kita tengok. Uh, dia, orang bercakap, "Ya, yeah, ya, yeah, ya," yeah. tapi ya yeah, tu tak ada titik. Orang kata, "Ya yeah, yang tak benar-benar genuine, ya." Yeah? Uh, paling uh, dia tak tapi dia rasa, dia, bila orang, bila dia cakap ya, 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 mata klien, ya, ya, tapi dia tak pernah bagi respon kepada apa yang ni, hanya ya, ya, oh, oh saja. Jadi, akhirnya pengikut kita rasa dia tidak dihargai. Uh, bila dia tidak dihargai dia di, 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 dipinggirkan uh, dia tidak akan memberi kepatuhan itu yang yang kedua ya yeah. kegagalan yang kita, ketiga ialah selective listening kita memilih-milih untuk didengar uh, kita memilih-milih untuk mendengar ya eh, tidak sama Tetap, kita hanya dalam orang tu bercerita misalnya kata dalam 5 uh, minit dia bercerita kita ambil hanya yang ada apa ni uh, yang kita berminat yang kita ada interest itu saja yang kita berminat bukan apa yang sebenarnya yang nak disampaikan oleh orang yang bercakap tu contoh ya contoh ya semasa saya sarapan di restoran Sri Murni tadi saya tertarik dengan seorang pak cik yang dia kata yang dia fokuskan dia nak cerita pada kita pak cik tetapi oleh kerana kita selektif ni oh restoran Sri Murni tu memang bagus saya dah makan dekat situ jadi artinya kita selektif bukan Sebenarnya uh, yang nak mendengarkan dia tu dia nak cerita tentang pak cik tadi yang simpati dengan dia yang dia kelihatan miskin ke. dia nak cerita yang itu tetapi kita hanya mendengar restoran Sri di tadi uh -huh. sebab itu yang kita pilih untuk kita kita dengar. Uh -huh. ah, ini baru sikit ya uh -huh. kalau dalam kehidupan lagilah banyak eh ya, kita yeah. tengok. Yang keempat dia mendengar hanya kata-kata. Ini biasa ya dengan kita tak tahu uh, sebab itu kita hanya tengok kata-kata kita tidak akan dapat yang dikatakan body language seperti mana yang saya katakan itu sebab yang keempat kegagalan dan kegagalan yang kelima ialah apabila kita mendengar kita tidak fokus kepada orang tetapi kita kata self-centered. Uh, waktu tu kita sangat pentingkan diri kita. Ego kita sangat tinggi. Jadi... Sebelum orang tu habis cakap pun... Kita kata kita dah tahu. Uh, kita dah judge. Eh? Uh, jadi... Uh, bila orang kata... Uh, saya ada masalah. Seorang katalah uh, Dalam masalah ini, ini, ini. Dia ukur masalah tu dengan dia. Uh, bukan dengan orang yang hadapi masalah. Yeah? Jadi berbeza kita. Kita kena letakkan... Kaki kita di kasut orang yang sedang... Meruahkan sesuatu. Jadi... Uh, saya pun pernah hadapi benda ni Benda ni kecil je ha, Terus jadi orang tidak akan Memanglah bagi dia kecil Tetapi mungkin bagi orang yang meluahkan Oleh kerana dia kurang ilmu Dia kurang pengalaman Dia besar Jadi yang pentingnya ialah kita menyelami Kita memahami Iaitu jangan self-centered uh, Macam kata kadang-kadang Orang yang uh, dia rasa self-centered ni Dia mendengar tu macam dia soal siasat Ya. dia dia uh -huh. hanya menyoal uh -huh. aja macam mana macam mana macam mana terus jadi orang bila disoal siasat dia rasa dia tak selesa dah dia dengar uh -huh. kan jadi kita sepatutnya kita orang kata mirroring mirroring ni maksudnya bila kita dengar orang cakap kita refleks balik makna tu dengan ayat kita sendiri ha, jadi macam ustaz Irwan katalah saya datang kepada ustaz Irwan saya sebenarnya sakit uh, badan saya tak berapa sihat hari ini dan sebagainya saya mengadu ustaz Irwan kata bukan eh uh, eh uh, ya yeah, ya yeah, gitu uh, saja uh, tapi oh ah uh, apa ni uh, ustaz faru sakit ya yeah. oh tentulah uh, hari ni hari yang mujahadah sikit lah nak datang ke sini ah uh, itu yang dikatakan kita refleks balik uh, makna tu dengan bahasa kita ah uh, penting itu kita menunjukkan kita sangat prihatin kepada orang yang sedang sedang mem memperdengarkan kepada kita itu ustaz irwan ya yeah. rasanya kita dah sampai ke penghujung ustaz dan uh, juga terima kasih kepada panggil-panggil yang sempat kita kudarak bersama dan uh, pastinya mungkin sebagai penutup uh, mungkin ada yang terbaik boleh kita sama-sama bawa, dapatkan bawakan bersama dalam program ini selayakan. Untuk menjadi seorang pemimpin, kita perlu lebih memberi daripada menerima, hmm. ya. Dan untuk kita memberi, perlu ada kasih sayang. Dan untuk kasih say ada kasih sayang, kita mesti menjadi pendengar yang yang baik. Uh, cabaran bagi seorang pemimpin, kadang-kadang dia lebih banyak nak bercakap daripada mendengar, ya ada dua perkara yang kita tak boleh buat dalam satu masa iaitu bercakap dengan mendengar kalau kita bercakap kita tak boleh mendengar kita mendengar kita tak boleh bercakap jadi seorang pemimpin harus memilih waktu patut dia mendengar daripada bercakap dan sekiranya dia banyak mendengar insyaallah dia boleh memimpinkan baik dan oleh kerana kasih sayang menyebabkan kita boleh menjadi pendengar yang baik dan kasih sayang tu tentulah ada kaitan dengan dengan iman InsyaAllah orang yang sayang kepada Allah Dia akan sayang dengan manusia Dan insyaAllah dia akan menjadi pendengar yang baik Dan pendengar yang baik adalah pemimpin yang baik InsyaAllah